meja pengumpulan bulat secara automatik mengisih ke dalam tali pinggang penghantar barisan pembungkusan. Mesin pengendap tina automatik dengan fungsi berhenti berjalan pintu terbuka, penutup akrilik biru telus, pelbagai perlindungan. Kawalan servo mesin keseluruhan menjadikan peralat kelajuan pengendap boleh mencapai sehingga 50 tin seminit, kecekapan pengeluaran yang tinggi. Berkenaan dengan tin-tin, tin aluminium, tin plastik dan tin kertas, yang adalah peralatan pembungkusan yang ideal untuk makanan. Pengumpul boleh digunakan pada hujung baris pembungkusan untuk mengumpul botol, kemudahan untuk baris pembungkusan.